Ramai orang salah faham tentang hukum bergaul antara lelaki dan perempuan. Ramai orang campur aduk dan ramai orang menganggap benda ni normal. Hukum pergaulan antara lelaki dan perempuan atau dalam Islam kita sebut sebagai ikhtilat, hukum asal dia adalah haram, iaitu pergaulan antara lelaki dan perempuan bukan mahram. Hukum asal bergaul secara umum adalah harus, iaitu lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan, ataupun lelaki dan perempuan yang mahram, iaitu adik-beradik, mak ayah dan seumpamanya. Kebanyakan ulama antaranya Dr. Abdul Karim Zaidan sebut kerana dalil surah al-Isra ayat 32 Allah menyebut وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, jangan hampiri zina. Dalam ayat ini menariknya adalah Allah tak sebut pun jangan berzina, tapi Allah sebut jangan hampiri zina. Apa maksud jangan hampiri zina? Ada sebagai ulama antaranya Imam Shukery, dia buat satu syair yang kami di Tarbiah Sentap menyebut sebagai 7 jalan zina. Apa dia? Jalan yang pertama adalah nazratun, pandang-pandang. Zina akan bermula dengan pandangan pertama. Lihat-lihat, usah-usah, tengok-tengok, perhatikan dia. Sedangkan dalam Quran Allah sebut dalam surah An-Nur ayat 30 dan 31, yang maksudnya Allah kata, katakanlah kepada lelaki-lelaki yang beriman, hendaklah dia tundukkan pandangan dan jaga kemaluan. Dan ayat seterusnya, ayat yang ke-31, Allah pula menyebut, katakanlah kepada perempuan-perempuan yang beriman, hendaklah dia tundukkan pandangan dan jaga kemaluan. Secara direct, secara terus terang Allah menyebut bahawa tundukkan pandangan. Yang kedua, fa'ibtisamatun, senyum-senyum. Dah pandang-pandang akan senyum-senyum. Jalan yang ketiga iaitu fasalamun, bagi salam. Ataupun dalam konteks hari ni, tegur, siapa dia. Kalau di Instagram contohnya follow dia, kemudian DM dia dan mesej Assalamualaikum, hai awak dan seumpamanya. Dah bagi salam, dah tegur, dia akan masuk jalan yang keempat. Apa dia? Fakalamun, sembang-sembang, berbual, berbicara. Jalan zina yang keempat ni biasanya syaitan akan ambil masa lama untuk goda supaya berzina. Biasanya orang akan bersembang awal-awal, berbual tanya khabar, perkenalan. Daripada kenal di media sosial, di Facebook, Twitter, Instagram, akan berbawa kepada WhatsApp, sampai daripada mesej akhirnya call. Dan benda tu berterusan. Ada orang yang mungkin kenal seminggu dah berkapul, ada yang kenal sebulan dah berkapul dan sebagainya. Masa fasa fakalamu ni biasanya akan mula bercinta, sama ada couple Islamik ke ataupun couple dua-dua tak salah. Kemudian apabila dah selalu berbual, telefon, bergayut dan seumpamanya, akan masuk step yang kelima. Syaitan akan goda step yang kelima, iaitu famau'idun, nak buat temu janji, rancang untuk jumpa. Kalau yang Islamik sikit mungkin akan jumpa bertiga, lelaki, perempuan dan kawan dia. Tapi kalau yang bukan tak berapa Islamik, mungkin terus akan dating berdua. Mula-mula jumpa mungkin yang malu-malu dan sebagainya. Dan biasanya awal-awal jumpa takkan berzina. Awal-awal jumpa masing-masing akan fake, akan berlakon. Lelaki akan jadi pakai handsome, perempuan akan pakai cantik-cantik. Ialah pertama kali dating, dan awal-awal dating biasanya takkan berzina. Masuk step yang ke-6 iaitu falliqa, jumpa. Famau'idun tadi buat temu janji. Yang ke-6 adalah falliqa, jumpa. Jumpa kali pertama, macam saya sebut, jumpa kali pertama takkan berzina biasanya. Kemudian jumpa kali kedua, jumpa kali ketiga, sampai berkali-kali. Awak jumpa kali ke-10 mungkin dah berani pegang tangan. Jumpa kali ke-15 berani pegang ringan-ringan. Dan akhirnya berkali-kali jumpa, masuklah jalan yang ke-7, iaitu jalan fazina. Maka berzinalah mereka. Bermula dengan perkara ringan-ringan dan akhirnya berakhir dengan berzina. Dan kalau tak taubat, akhirnya masuklah step yang ke-8 yang kita sebut sebagai fanar. Masuk neraka lah dia. عيوني وبسمتي حبك شعاع